Timbalan Perdana Menteri Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menafikan spekulasi kononnya akan berlaku perubahan pimpinan UMNO di peringkat negeri. Antara yang dikaitkan Perak dan Kedah, namun Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid mengesahkan tidak akan berlaku pengguguran Menteri Besar di negeri terbabit. Tegas beliau, ia langsung tidak dibangkitkan pada pertemuan Perdana Menteri Dato' Seri Najib Tun Razak bersama pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri di Putrajaya semalam. Dalam kali ini, pendirian yang amat berhormat Perdana Menteri selaku Ketua Kerajaan dan Presiden Parti adalah jelas bahawa yang penting adalah dukungan daripada semua pihak. Dan ianya tidak harus terkait dengan sebarang keputusan di dalam rombakan kabinet yang lalu, kerana ianya melibatkan rombakan di peringkat nasional, dan saya tidak mahu mendahului Perdana Menteri di dalam membuat keputusan, tetapi yakinlah bahawa tidak akan berlaku rombakan atau sebarang pertukaran di mana-mana negeri, dan jangan timbul spekulasi mengenainya. Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid menyatakannya selepas mempengerusikan Mesyuarat Perwakilan UMNO Bahagian-Bahagian Datuh Perak. Ia dirasmikan Menteri Besar Pahang Dato' Seri Adnan Yaakob yang juga pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Pahang.